bounds. Hai, assalamualaikum. Welcome back to my channel Fida Husin. Okay, apa khabar kamu semua di sana? You all semua di sana. Semoga you all semua jaga diri ya. Coronavirus cuma banyak. Virus COVID-19. Sama juga di Malaysia juga. Tapi kita berkurangan sedikit. Kan? Tapi you all semua kena berhati-hati. Okay, harap you all semua dah makan. Memang dah makan lah pukul 2 pagi kalau di Malaysia sekarang. Okay, hari ni Fida nak react satu video perkahwinan pada Minangkabau yang di request oleh asing, yang suruh request adat istiadat perkahwinan. Panggil apa? Barolek. Barolek. Maksudnya perkahwinan Minangkabau di Sumatera Indonesia. West Sumatera Indonesia. Jom kita tengok macam mana keunikan perkahwinan Minangkabau yang amat cantik sekali. Jom. Ha, maksudnya Oh, maksudnya pengantin lelaki dah sampai ke rumah pengantin perempuan ah. Maksudnya nak kena pengantin perempuan tu sambutlah. Nak ambil pengantin lelaki kan. Pengantin perempuan tu keluar pada pelamin lah, tempat pelamin, kalau kita panggil pelamin. Unik sekali. Oh, tengok dia bawa pengantin perempuan lah. Maksudnya belah lelaki lah. Belah perempuan. Dia bawa pengantin perempuan. Cantik dia punya mahkota tu lah. Unik. Dengan pakaian dia kan. Cik, pengantin perempuan punya adik-beradik lah kira bawa kan. Keluar jumpa dengan pengantin pria. Pria pengantin lah. Pengantin lelaki. Untuk disatukan. Cantik banget. Maksudnya pengantin lelaki dan perempuan duduk di situ lah. Berdiri. Oh, maksudnya ada macam DJ lah, pengacara cakap ni. Oh, maksudnya Nani ada tarian. Oh, maksudnya pengantin lelaki disambut dengan tarian oleh maksudnya penari perempuan lah. Belah perempuan punya penari. Unik sekali kan. Cantik dengan lemah gemalai. Maksudnya pengantin perempuan lelaki dihidangkan dengan tarian Minangkabau yang menjadi adat tradisi, kan? Dengan lemak gemalai, dengan warna yang sama, tema yang sama, color warna merah. Color kesukaan, warna kesukaan Fida. Ah, cantik banget. Dia punya tarian tu lah. Oh, dengan lembut dan gelemai tu macam tu. Macam tu eh. Bunyi kong tu kan. Dia punya panggil tu kan. Kong. Okay. Oh, maksudnya maksudnya bunyi kong panjang tu kalau berhenti, maksudnya maksudnya macam pengiring pengantin perempuan bawa keluar macam atas dulang tu, macam kain kot, ada barang kot lah. Apa tu? Yang tu apa? Cik, dalam
perlahan-lahan untuk dipersembahkan kepada pengantin perempuan lelaki. Oh, maksudnya pengantin lelaki angkat. Oh, tu abu buah apa tu? Tak nampak. Tangan capek. Ini aja pegang tak? Oh, macam bubur duit kot lah. Eh, bukan. Oh, macam tu apa tu? Macam ada benda macam bagi sentuh kan? Bahagian lelaki tu, pengantin tu. Unik sekali. Sangat unik. Oh, disambung balik dengan tarian tu. Okey. Oh, ni macam link pula nak. Ha, lebih rancak sikit. Macam best. Dia punya tarian tu amat unik banget. Keasyikan tarian tu membuatkan kita tertarik. Tengok kan. Tengok. Maksudnya kita tengok tarian perempuan tu, tarian yang dinarikan oleh perempuan tu macam berpasangan lah, macam tempat pasang, macam tempat orang dengan lemah gemalai. Yang best tu baju pun sama dengan pengantin perempuan lelaki, warna merah dengan gold kan. Tarian tu kan tak jemu-jemu kalau dilihat tarian ni. Maksudnya pengantin lelaki ni disambut dengan dua kali tarian, yang mula sampai kemudian dia sentuh yang dia dalam talam tu, kemudian yang kedua tarian tu kan. Sama aja kan, cantik. Oh, maksudnya dah habis dah. Habis dah. Kan? Maksudnya tarian ni sangat-sangat unik. Keasyikan dia, kelembutan dia yang Minangkabau punya tarian tu. Maksudnya adat istiadat Minangkabau tu sangat-sangat unik. Memang terbaiklah dengan kelembutan, dengan baju yang sama dengan pengantin lelaki dengan perempuan kan. Apa pun memang terbaik istiadat perkahwinan Minangkabau di Sumatera. Okey. Setakat ini sajalah kita punya reaction. Jika ada salah dan silap, harap maaf. Okay. Jangan lupa subscribe video Husin. Like and comment. Okay, bye.